Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini iaitu 4.3 reaksi penduduk tempatan terhadap Malayan Union. Okey, Malayan Union diisytiharkan oleh kerajaan British pada 1 April 1946. 1946, kertas putih yang diperkenalkan oleh British menimbulkan reaksi menyokong dan menentang khususnya Raja-Raja Melayu, Masyarakat Melayu dan Persatuan Melayu. Penentangan terhadap Malayan Union kita boleh bagi kepada tiga iaitu Raja-Raja Melayu, orang Melayu, bekas pegawai British yang pernah bekerja di tanah Melayu. Reaksi Raja-Raja Melayu menentang Malayan Union. Raja Melayu menentang Malayan Union kerana Malayan Union merupakan bentuk penjajahan secara mutlak, secara penuh oleh kerajaan British. Sultan Melayu kehilangan kedaulatan dan kuasa politik yang selama ini menjadi hak Raja Melayu. Cara penentangan oleh Raja-Raja Melayu. Yang pertama, membawa kes Malayan Union ke Mahkamah Tinggi England. Yang kedua, menghantar surat bantahan ke London. Yang ketiga, menyokong Kongres Melayu. Yang keempat, Permaisuri Perak memimpin gerakan menentang Malayan Union. Yang kelima, memulaukan upacara pelantikan Gubernur Malayan Union. Cara bantahan Raja-Raja Melayu. Membawa kes Malayan Union ke Mahkamah Tinggi England. Persidangan Raja-Raja Melayu di Istana Iskandariah, Kuala Kangsar, April 1946. Keputusan yang dibuat ialah mengemukakan bantahan melalui Mahkamah Tinggi di England. Sultan Kedah, Perak dan Johor akan berangkat ke England sekiranya kehadiran mereka diperlukan. Menurut sistem perundangan British, Mike Michael telah mendapatkan persetujuan dari Raja Melayu dengan cara tidak sah. Cara bantahan kedua ialah menghantar surat bantahan ke London. Surat bantahan dihantar oleh Sultan Kedah, Perak dan Johor kepada George Henry Hall dan mendakwa mereka telah diperdaya oleh Harold McMichael. Raja-raja Melayu lain juga mendakwa diugut supaya menurunkan tanda tangan tanpa menyedari akibatnya. Raja-raja memohon British memansuhkan persetujuan yang ditandatangani. Telegram. Tengku Syed Putra Jamaluddin telah menghantar telegram kepada kerajaan British London menyuarakan rasa tidak puas hati terhadap tindakan Harold McMichael. Baginda tidak diberi peluang untuk mendapatkan nasihat pembesar negeri. Cara bantahan yang ketiga ialah menyokong Kongres Melayu. Kongres Melayu disokong oleh Raja-Raja Melayu. Kongres ini diadakan untuk menunjukkan kesungguhan orang Melayu menolak Malayan Union. Sultan Hisamuddin Adam Shah Ibni Almarhum Sultan Alauddin Sulaiman Shah telah menderma sebanyak $15,000 kepada Persatuan Melayu Selangor yang menjadi tuan rumah Kongres Melayu pertama. Baginda juga merasmikan pembukaan Kongres ini. Cara keempat, Permaisuri Perak memimpin gerakan menentang Malayan Union. Pada 28 Mei 1946, Ahli Parlimen British tiba di Kuala Kangsar Perak iaitu tempat Sultan Iskandar Shah bersemayam. Perhimpunan besar-besaran di Padang Bandar Diraja Kuala Kangsar diadakan untuk menunjukkan raja dan rakyat bergabung menentang Malayan Union. Tuanku Permaisuri Perak, Raja Perempuan Kalsum mengetuai barisan hadapan Perarakan bersama dengan wanita negeri Perak. Perarakan itu berjalan melintasi Raja-Raja Melayu, Ahli Parlimen British dan pemimpin Melayu yang berada di atas pentas. Semua sangat kagum dengan semangat yang ditunjukkan oleh Tuanku Permaisuri Perak. Cara bantahan seterusnya ialah memulakan upacara pelantikan Gubernur Malayan Union. Raja-Raja Melayu memulakan upacara pelantikan Gubernur setelah perjumpaan dengan Datuk On Jaafar di Hotel Station. Datuk On Jaafar mempersembahkan resolusi atau penyelesaian Kongres Melayu iaitu memohon Raja Melayu supaya bersama-sama dengan rakyat memboikot upacara pelantikan Gubernur Malayan Union. Ribuan orang Melayu yang berhimpun di Hotel Station melaungkan Daulat Tuanku dan Hidup Melayu. Raja-Raja Melayu nekat memulakan upacara pelantikan Gubernur Malayan Union iaitu Sir Edward Jenn dan mengadakan sidang akhbar. Rakyat pula menentang terhadap Malayan Union iaitu apabila British Military Army menyiarkan berita gagasan Malayan Union untuk pengetahuan rakyat umum. Ahbar Majlis menyiarkannya pada 12 Oktober 1945 sehari selepas ketibaan McMichael. Berita tentang Malayan Union mencetuskan kesedaran nasionalisme untuk menentang British di kalangan rakyat. Cara penentangan rakyat terhadap Malayan Union melalui Ahbar Melayu.
Peranan Cendekiawan, Persatuan Melayu, UMNO, negeri melalui negeri Kelantan, Kedah dan Johor, Kongres Melayu, UMNO menganjurkan bantahan secara besar-besaran. Okey, bantahan Ahbar Melayu seperti Utusan Melayu di Singapura, Majlis di Kuala Lumpur, Wartawan Negara di Pulau Pinang. Tindakan Ahbar ini menyuarakan bantahan dengan keras terhadap Melayu Union. Mengecam dan mengutuk Melayu Union kerana merugikan orang Melayu. Menyeru orang Melayu mengadakan perhimpunan besar-besaran menolak Melayu Union. Sentiasa melaporkan perkembangan berita penentangan orang Melayu terhadap Melayu Union. Yang kedua, bantahan cendekiawan iaitu golongan cerdik pandai iaitu tokoh pentadbir Melayu dan tokoh wanita. Tokoh pentadbir Melayu ialah Datuk Ong Jaafar, Datuk Nik Ahmad Kamil, Zakbar, Tengku Muhammad, Datuk Abdul Wahab Abdul Aziz atau Panglima Bukit Gantang, Wan Muhammad Yusuf, Panglima Kinta Perak, Datuk Hamzah Abdullah, Datuk Abdul Rahman Muhammad Yassin, pemimpin Melayu Johor. Tokoh wanita pula yang menentang ialah Cikgu Zaharah Abdullah, Halimatun Abdul Majid, Saliha Muhammad Ali, Zaharah Tamin, Datin Putih Mariah Ibrahim Rashid, Hasnah Ishak dan di Batu Pahat, Cikgu Zaharah Abdullah, Ahli Pertubuhan Pergerakan Melayu Semenanjung Johor berucap, jika apa sekalipun terjadi, kami kaum wanita akan turut menggembleng tenaga bersama-sama kaum lelaki bagi mendapat kembali hak-hak kami. Ini dia, ya? Datuk Nik Ahmad Kamil, Datin Putih Mariah, Halimatun Abdul Majid. Penentangan melalui Persatuan Melayu seperti Syarikat Bekerjasama Am Saiburi atas Seberkas, Persatuan Melayu Kedah, Perikatan Melayu Perak, Persatuan Melayu Selangor, Persatuan Melayu Johor. Pertubuhan Melayu ditubuhkan atau diaktifkan semula sebagai tindak balas terhadap Melayu Union. Pertubuhan ini berjaya menghimpunkan orang Melayu dari seluruh negara dan setiap lapisan masyarakat membantah Melayu Union dan mereka menganjurkan rapat umum membantah tindakan McMichael mendapatkan tanda tangan Raja Melayu dan bantahan terhadap gagasan Melayu Union. Yang keempat, bantahan di negeri Melayu iaitu di Kedah, Kelantan dan Johor. Di Kedah berlaku pada 19 Januari 1946, ribuan orang Melayu Kedah berarak di Arustam menentang Melayu Union yang dianjurkan oleh Kesatuan Melayu Kedah, Seberkas, Kesatuan Ulama Kedah, Kesatuan Melayu Kedah, Tuan Haji Husin Cik Dul yang dipertuan Kesatuan Melayu Kedah dan Senu Abdul Rahman, Setiausaha Agung Seberkas, menentang kandungan kertas putih yang dianggap mencabul kedaulatan bangsa Melayu. Kelantan pada 15 Disember 1945, 10,000 orang berhimpun di Kota Baru semasa McMichael datang dapatkan tanda tangan Sultan. Di Johor pada Januari 1946, Lembaga Kesatuan Melayu Johor melancarkan gerakan menentang Melayu Union dan pada 10 Februari, Pergerakan Melayu Semenanjung Johor di bawah pimpinan Datuk Ong Jaafar berhimpun menentang Melayu Union. Okey. Penentangan ini gambar di Kedah dan di Kota Baru lah penentangan. Mengadakan Kongres Melayu. Penentangan gagasan Melayu Union dianjurkan oleh pemimpin Melayu dan penibatan Raja Melayu di negeri masing-masing. Zakbar telah menghubungi Datuk Ong Jaafar, Datuk Panglima Bukit Gantang dan Tunku Abdul Rahman dan mereka melahirkan sebuah badan induk untuk menjadi pemangkin menentang Melayu Union dan mereka bersetuju untuk menganjurkan Kongres Melayu. Kongres Melayu pertama dan Kongres Melayu kedua. Kongres Melayu pertama diadakan di bangunan Kelab Sultan Sulaiman, Kampung Baru, Kuala Lumpur dari 1 hingga 4 Mac 1946. 41 buah pertubuhan Melayu menghantar wakil masing-masing dan mereka bersetuju menubuhkan UMNO. Kongres Melayu kedua di Johor Bahru, Johor pada 11 Mei 1946. UMNO ditubuhkan di Istana Johor dan UMNO melaksanakan beberapa perkara penting untuk memajukan orang Melayu. Okey. UMNO menganjurkan bantahan secara besar-besaran menentang Melayu Union semasa L.D. Gammons dan David Rhys Williams datang ke tanah Melayu. Okey, ini dia penentangan yang di Alistair Kedah, Ipoh Perak, Seremban, Pulau Pinang, Kuala Lumpur dan Kelang. Laporan Gammons, Sultan yang tanda tangan perjanjian tidak sedar akibat perjanjian tersebut dan mereka menyokong sepenuhnya cadangan Raja Melayu terhadap Pertubuhan Persekutuan Tanah Melayu. Dan di antara bekas pegawai British yang menentang ialah Frank Sydenham, Cecil Clementi Smith. Okey, latihan. Ini latihannya iaitu soalan struktur 4 markah, 8 markah, 8 markah. Ya? Tolong jawab soalan ini. Jadi cikgu ucapkan selamat belajar.